Baik, dalam berita Polis Diraja Malaysia PDRM kini siap sedia dalam memastikan kelancaran proses pilihan raya kecil Dewan Undangan Negeri Balingian esok. Ketua Polis Negara Tan Sri Khalid Abu Bakar turut menasihati orang ramai terutama penyokong parti bertanding tidak melakukan sebarang provokasi yang boleh menjejaskan proses demokratik itu. PDRM telah menempatkan anggota mencukupi bagi memantau keadaan. Saya menyeru kepada semua pendaftar pengundi-pengundi yang berdaftar di N51 Don Balingian ini supaya keluarlah mengundi beramai-ramai. Kalau boleh keluar mengundi di sebelah pagi kerana kita tak tahu, takut cuaca tak berapa baik di sebelah petang, panas dan sebagainya kan. Jadi saya menjamin bahawa keadaan keselamatan semua dijaminlah, ya. Tidak ada masalah yang bakal kita akan hadapi esok, jadi keluarlah mengundi beramai-ramai. Pada masa sama, beliau mengarahkan semua anggota terlibat dalam pilihan raya berkenaan tidak menerima sebarang makanan dan minuman daripada mana-mana parti. Ia bertujuan mengelak timbul persepsi negatif bahawa anggota PDRM berpihak kepada mana-mana parti politik selain isu kebersihan penyediaan makanan. Khalid ditemui selepas melakukan rawatan rasmi ke ibu pejabat polis daerah Mukah. Polis Omar Batia Yaakob.